Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Kapten Rais daripada program Kurus Viral Lemak Tuli. Kononnya hari tu nak kurus masa bulan puasa. Tapi tak kurus pun. Ditambah pula dengan makanan-makanan masa hari raya. Maka bertambah boroilah korang, bertambah gemuk. Dan kita pun dah menghampiri pertengahan tahun 2022. Jadi untuk selesaikan masalah gemuk boroi korang tu, korang bolehlah join program Lemak Tuli. Yang bestnya program Lemak Tuli ni kita tak pakai sebarang ubat, sebarang produk kurus dan juga sebarang alat. Masa program ni juga sangat fleksibel dan korang boleh buat dekat mana-mana sahaja walaupun dekat rumah. Dan tak kira apa pekerjaan korang. Dengan RM89 sahaja korang akan diajar A to Z, bukan setakat senaman, pemakanan dan macam-macam lagi tips dan rahsia yang boleh membuatkan korang kurus, insloss, turunkan berat badan dalam masa yang singkat dan sihat. Korang sendiri pun dah tengok, dah ramai hampir 10,000 orang dah join program Lemak Tuli dan 100% peserta berjaya, tak ada lagi yang gagal. Baik lelaki, baik perempuan, tak kira umur. Sekiranya tak ada kesan lepas habis program, kita bagi money back guarantee. Atas permintaan ramai untuk bulan Jun, kita ada 2 batch sahaja. Slot sangat-sangat terhad, masa yang terhad, jadi tunggu apa lagi? Klik link dekat bawah untuk join program Lemak Tuli. Jangan menyesal. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa hal korang? Okey. Semua kenal Dafi. Okey, Dafi. Kalau kenal lah. Kenal. Okey, Dafi, untuk pengetahuan, 3 minggu yang lepas, okey, dia ada kontak aku, dia cakap dia perlukan training untuk nak dia nak dapat shape badan dia. Dia bukan ada start macam ni. Apa dia? Dafi sudah bersama dengan YouTuber kegemaran Malaysia. Dia ada approach aku dekat IG eh. Ini bukan kabel-kabel ke apa ni. Tak ada. Dia approach, dia cakap dia nak someone yang boleh transform badan dia dalam masa yang singkat, dalam 3 minggu sahaja. Sebab dia ada shooting untuk filem. Boleh sebut baru. Filem baru. Filem baru. So nanti korang stay tune lah. Ini filem bukan filem biasa-biasa ni. Dia dah melalui lebih kurang 15 hari punya training dengan diet gaya Lemak Tulin. Memang yes, tak ada apa yang berubah pun, sama je macam yang kita ajar dekat peserta-peserta yang lain. So alhamdulillah result positif sangat. Ada hasil. Dia dah turun 4% body fat. Dia dah turun 4 kilo. Dan dia punya waist pun 4cm. 4-4. Oh, itu kalau 4-4 kalau Cina tak boleh tu. Sebelum dengan selepas, dari segi awak punya lifestyle, dari segi semualah, apa yang berubah? Oh, banyak. Saya punya lifestyle disebabkan saya training sekarang ni banyak pagi. Jadi saya sebenarnya bukan morning person. I'm not a morning person. Biasa bangun-bangun dah lunch. So macam kali ni starting from 3 weeks ago, saya start bangun pagi. Saya start tidur, orang kata macam tidur di waktu malam. Sebelum ni tak tidur? Sebelum ni tidur pagi. Oh, yo. Maknanya orang kata kalau kita tidur, kalau dah pukul 1 pagi, tak elok dah. Kita kena tidur malam. Jadi saya rasa tak tidur malam. Saya rasa saya punya stamina pun dah makin okey. Saya punya intake of sugar, saya jenis sweet tooth. So, jenis intake of sugar pun dah kurang. So, I feel healthier, lagi cergas sekarang kot. Kalau tengok exercise pun, saya rasa saya dah boleh slowly follow from step to step lah. Saya rasa saya dah better lah. Sebab Dafi ni, mula-mula on the first week, memang semua hancur. Dia punya form hancur, dia punya speed hancur. Tapi dia ada progress lah. So, masuk second week, especially heart rate. Heart rate dia, kalau tidak, baru pakai jam, tak buat apa. Heart rate dia dalam 130-140. Betul. So, sekarang ni, heart rate dia dah boleh bawah 100, dia punya resting heart rate. Lepas tu dia punya recovery pun sekarang cepat. Dah cepat bila dia penat. Lepas tu dia pun sangat jumpa orang famous. Siapa lagi famous? Okey, lepas tu dia punya form, dia punya workout semua memang sangat-sangat improve lah. What do you think Lemak Tulin punya method? Okey, saya rasa method ni sangat-sangat efektif. But the only key is discipline lah. Sebab kalau ikut program apa pun, bagi saya kalau tak ada disiplin, tak jadi. Betul. Saya ni mujur, saya macam captain pun supportive. Saya pun sebab saya ada peruntukan untuk nak shooting. So benda tu sangat-sangat membantu lah. Tapi I will not stop here lah. InsyaAllah, balik daripada shooting ni kita akan sambung lagi. Kita akan stop kejap training sebab dia nak pergi ke overseas untuk shooting. So lepas dia habis balik daripada negara itu, so dia akan sambung lagi lah. By the way, korang jangan salah faham tau. Ini bukan sponsor punya ni eh. Ya, dia bayar sama je macam orang lain. Kita kena lah supportif. Okay. Barang tak sponsor-sponsor tak boleh. So ini bukan review yang jelat-jelat apa semua. No, tak ada. Ini tak ada jelat-jelat, tak ada kabel, tak ada apa. So as a reward, ni kita bagi dia t-shirt Lemak Tuli. So dia dah jadi
lemak tulin punya alumni lah. So lepas ni kalau kena pukul ataupun nak kena serang apa, contact kita panggil geng-geng lemak tulin turun. Lepas tu kita buat burpees. Kalau anda nak fit dengan cepat, cara yang murah dan efektif, make sure you guys join program Captain Rais, program Lemak to Lean. Saya dah experience sendiri, memang efektif. InsyaAllah saya akan usahakan untuk turunkan lagi saya punya body fat lepas ni. Sebab rugilah kan, sebab badan dah fit apa semua. Badan dah fit, so rugilah. Tak fit okey lah, daripada tak ada. Eh okey tu, ha, dia dah boleh berlari apa semua. Yes. Sebelum ni berlari tak? Saya dah tak jogging dalam beberapa tahun. So hari tu pergi jogging pun best. Dia bukan apa, dia best sebab saya rasa exercise ada variety. Tapi yang best ni sebab dia boleh buat dekat mana-mana. Macam hari tu kita orang buat kat sini. Yes. Kita buat kat belakang, kita buat kat depan. So dekat mana sebab kita tak pakai any equipment apa semua. Yes. Tak ini pakai. Lepas tu diet pun sedap kan. Diet even pun best. It's healthy. Yes. Tapi sedap. Betul, betul, betul. Sebab ada orang cakap healthy diet ni semua tawar, menyusahkan. Tak sedap, menyusahkan. Dia no such thing lah saya rasa. Memang sekarang ni dah tak macam tu dah. Betul. Dia dah lebih kreatif, and itulah satu benda yang saya belajar melalui program ni, where there's a will, there's a way. Yes, no excuse. No excuse. Hashtag. Walaupun dia ada. Adalah excuse juga sikit. Saya ni sini cerita dia. Dia dah ada. Sebelum dia explain. Sebelum dia beritahu apa saya beritahu. Saya pergi kenduri. Saya pergi kenduri minum sirap. Saya minum sirap. Saya pun jujur beritahu Captain. Lepas tu apa jadi Captain? Mimpi. Dia mimpi. Saya minum aku sirap. Punya serius nak train Daffy. Bila lepas dia beritahu dia minum sirap, malam tu mimpi. Mimpi. Dia datang ke depan muka. Captain, air sirap sedap. Nampak? Mimpi ngeri nampak? Mbak. Committednya trainer. So insyaAllah thank you so much Daffy for this opportunity untuk train awak. Awak bagi kepercayaan dekat saya, and saya pun puas hati throughout the training. Awak memang buat betul-betul ni. Saya memang sangat-sangat impressed dekat dia punya semangat lah. On the first day, in one session, dia dah burn 1,000 kilo kalori lebih. Sebab biasanya kita akan suruh participant untuk buat by session. Petang, pagi ni, pagi-pagi tu dia dah burn. Memang semangat dia memang iya. Alhamdulillah. Yes. So, insyaAllah nanti right, kita jumpa after balik daripada train. Negara itu. Negara itu. So, nanti sama train eh. Alright. Okay, insyaAllah. So, kalau siapa yang nak join, korang boleh tekan link dekat description dekat bawah. So, untuk second batch masih lagi open. Nanti bulan Julai pun nanti ada juga lagi batch kita buat. So, RM89 je. Serius, tak rugi apa pun tengok. Betul. Ada hasil, puas hati. Puas hati. So, doakan syuting saya berjalan lancar. Ini filem, bukan main filem ni. Tapi kita belum boleh review lagi lah. Yeah, dia tunggu dia punya producer pengarah bagi green light, baru kita boleh cerita. Alright. Okay guys, so jangan lupa tekan butang like, subscribe, butang loceng untuk notification video-video daripada channel ni. So, kita jumpa lagi next time. Assalamualaikum. Bye-bye. See ya.